Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil-alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali, kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian di dalam kitab Fathul Qarib, yang mana kita telah masuk kepada bab Al-Jinayah. Dan pada minggu yang lepas kita membicarakan berkenaan dengan qisas, dan kita telah habis membicarakan berkenaan dengan hukuman bagi bunuhan. Dan setelah kita membicarakan tentang jenis-jenis bunuhan, kita ada bunuhan yang dikenali sebagai qatlul amd, iaitu bunuhan dengan sengaja. Dan begitu juga kita ada yakni amdul khata', iaitu apabila seseorang itu dia memukul ataupun dia melakukan sesuatu yang biasanya tidak membunuh tetapi ia membunuh. Dan yang ketiga kita ada yakni qatlul al-khata', apabila dia nak membunuh yakni binatang buruan sebagai misal, maka dia terbunuh yakni seorang manusia. Maka kita telah membicarakan hukuman ini bagi tiap-tiap daripada jenis pembunuhan ini. Kadang-kala kita membicarakan tentang adanya qisas, kadang-kala kita membicarakan tentang tidak adanya qisas, dan kadang-kala qisas ni adalah qisas mughalladah. Kisah ini mughalladah adalah kisah ini yang berat. Jenis-jenis untanya juga berbeza. Berkenaan dengan kisah ini mukhaffafah, jenis ini untanya juga berbeza, sebab ia adalah merupakan diah yang ringan. Hari ini insya-Allah penulis akan membicarakan dengan terperinci tentang apa yang dimaksudkan dengan diah mughalladah dengan diah mukhaffafah. Apa yang dimaksudkan dengan diah mughalladah dengan diah mukhaffafah. Jadi kita insya-Allah taala kita masuk ini kepada kitab di mana ini kita berada insya-Allah taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan insya-Allah ini bagi dosa kita, dan Allah mengkabulkan segala hajat insya-Allah, dan menjaga kita daripada segala bala dan bencana. Kita sentiasa memasangkan niat ini tiap-tiap kali. Tiap-tiap kali saya mengadakan pengajian, saya menjadikan pengajian ini sebagai sebab insya-Allah rahmat dan barakah. Sebab kita mempelajari agama Allah SWT, hukum ahkam yang bersangkut dengan agama Allah, maka di dalamnya ada barakah, dan di dalamnya doa dikabulkan insya-Allah. Walaupun kita tidak mengadakannya secara on-site tetapi secara online, disebabkan keadaan kita dan disebabkan niat kita insya-Allah yang ikhlas. Allah Subhanahu wa taala karim. Allah sentiasa yang ini akan membantu kita dan akan memberikan dan menggandakan pahala insya-Allah taala. Sekarang ini kita kembali ini kepada kitab, dan saya akan terus masuk kepada bahagian yang kita nak membicarakan pada hari ini. Jadi minggu lepas kita telah membicarakan yakni berkenaan dengan jenis-jenis kisah bagi atraf. Kalau antum ingat ya, penulis mengatakan ada 10 jenis. Kalau sekiranya seseorang itu memotong tangan orang lain ke, ataupun yakni dia mencederakan, dan cedera kalau sekiranya dia di kulit sahaja ataupun dia termasuk isi tak sampai kepada tulang. Kalau sekiranya sampai kepada tulang bagaimana? Kalau sekiranya dapat dilihat ini tulangnya bagaimana? Maka daripada ke-10 ini, kesemuanya tidak ada qisas melainkan al-mudihah. Dan jenis yang mudihah dia adalah cedera yang mana ia boleh dapat dilihat, yakni tulang. Yakni apabila seorang menggunakan pisau sebagai misal, maka dia memotong tangan seseorang sehingga sampai kepada tulangnya, maka ini adalah mudihah. Mudihah, maka hanya bagi mudihah saja ada qisas. Selain daripada mudihah tidak ada qisas tetapi ada diyah. Selain daripada mudihah tidak ada qisas tapi ada diyah. Ini yang kita akan bicarakan insya-Allah taala. Penulis ini mengatakan faslun fi bayani diyah. Faslun fi bayani diyah, menerangkan fasal yang menerangkan tentang apakah diyah. Maka beliau mengatakan diyah ini dia adalah al-mal, wang. Wang yakni yang wajib yang dibayar oleh orang yang melakukan jinayah. Wa hiya al-malul wajibu bil jinayati ala hurrin fi nafsin aw tarafin. Yani dia adalah wang yang dibayar ini oleh seseorang penjenayah, ataupun yakni aqilahnya ataupun saudara maranya, yakni yang lelaki, disebabkan berlakunya yakni pembunuhan ataupun kecederaan yakni bagi anggota badan. Disebabkan yakni dia mengenakan yakni cedera ataupun pembunuhan ini bagi seorang yang merdeka, sama ada dalam segi membunuhnya ataupun memotong sebahagian daripada badan ataupun mencederakan. Jadi diyah ini yang dimaksudkan di sini adalah wang yang dibayar sebagai compensation. Kalau zaman sekarang kita panggil
sebagai ini compensation yang dibagi apa yang dia telah melakukan daripada kecederaan ataupun pembunuhan. Maka beliau mengatakan awadiyatu ala darbain, yakni dia ini terbagi kepada dua bahagian. Seperti mana tadi saya mengatakan, yang pertama sekali muralladatun wa mukhaffafah. Yakni murallada maksudnya sesuatu yang berat, manakala mukhaffafah sesuatu yang ringan. Ini kita teringat ini dengan bab najis juga. Kita ada najis murallada, najis mukhaffafah. Najis murallada maksudnya najis yang berat, yang diwajibkan kita cuci 7 kali, 1 kali dengan menggunakan tanah dan sebagainya. Najis yang ini mukhaffafah, hanya kita genjis sahaja. Dalam bab dia juga kita ada murallada dengan mukhaffafah. La salisa lahuma, tidak ada 3 baginya, hanya 2 sahaja bagi dia. Selepas itu penulis membicarakan tentang apa yang dimaksudkan dengan murallada. Kita sebagai misal qatlul amd, kalau antum lihat qatlul amd, kalau ahli keluarga si mati mengampunkan, yakni orang yang membunuh ini, dan mereka mengampunkannya, dan kisah ini kembali ini kepada dia, dan dia yang dikenakan adalah dia muralladah. Ini kalau sekiranya dia bunuh dengan sengaja. Tapi kalau sekiranya dia bunuhnya dengan tidak sengaja, dia bunuh ini dengan tidak sengaja, maka diahnya adalah dia mukhaffafah. Jadi ini kita boleh merajaah apa yang kita telah membicarakan berkenaan dengan 3 jenis ini pembunuhan. Bila ia menjadi muralladah, bila ia menjadi mukhaffafah. Maka beliau mengatakan fal muralladatu bisababi qatli dzakaril hurril muslim amdan. Murallada adalah dengan sebab berlakunya pembunuhan kepada seorang lelaki merdeka dan muslim dengan sengaja. Jadi kita lihat di sini dia mengatakan lelaki, berbeza ini kalau sekiranya perempuan, nanti perempuan akan disebutkan selepas ini. Begitu juga dengan orang yang merdeka, berbeza dengan hamba. Al-Muslim, yakni dia membunuh seorang Muslim, berbeza kalau sekiranya dia bukan Islam, dan dia melakukan dengan sengaja, maka dikenakan kepadanya muralladah. Apakah yakni dia muralladah yang dikenakan dalam pembunuhan yang sengaja seperti ini? Mi'atun minal ibil, 100 yakni unta. Taib, 100 unta. Apa jenis yakni unta? Sebab unta ini dia tak sama ya. Harga bukan semua unta semua ini kita boleh ambil mana-mana unta kita kumpulkan 100 unta. Dia bukan yakni begitu. Dalam bab zakat ini sebagai misal, kita membezakan unta bintu makhat ini sebagai misal, bintu labun. Unta apabila 1 tahun masuk kepada tahun yang kedua, kita mengatakan bintu makhat. Selepas itu ada bintu labun, yakni tahun yang kedua seterusnya, dan sebagainya. Jadi harga unta ini dia berbeza ikut ini kepada umurnya. Jadi dia mengatakan wal mi'atu musallatha. Kita bagikan 100 unta kepada 3 bahagian. Salasuna hiqqah. 30 ini daripada unta tersebut adalah hiqqah. Unta hiqqah ini maksudnya unta yang mana sudah boleh ditunggangi, dia sudah besar. Unta yang hiqqah ini dia merupakan unta yang sudah boleh ditunggangi. Maka 30 daripada hiqqah. Selepas itu salasuna jaza'ah. Jaza'ah adalah jenis ini unta yang mana gigi depannya sudah jatuh. Ini juga yang menunjukkan apabila unta yang ini telah sampai yang ini sekian-sekian umur, maka gigi depannya ini akan jatuh. Maka dia diwajibkan untuk dia mengeluarkan 30 yang ini jaza'ah. Wa sabaqa ma'nahuma fi kitabi zakat. Penulis mengatakan kita telah membicarakan ini dalam bab zakat. Dalam bab zakat. Wa arba'una khalifah, dan selepas itu 40 daripada jenis khalifah. Bi fathil kha, al-penulis mengatakan al-mu'jamati wa kasril lam wa bil fa'i wa fassaraha al-musannif biqaulihi fi butuniha auladuha. Yang dimaksudkan dengan khalifah maksudnya unta yang bunting. Jadi dia mengatakan bi fathil kha, yakni khalifah, bukan khilafah, bukan khulafa. Wa kasril lam, bukan khalafa tapi dia khalifah. Ini dia mensyarahkan ini bagaimana kita nak melafazkannya. Wa fassaraha al-musannif biqaulihi. Penulis dia mensyarahkan, al-musannif di sini adalah siapa? Al-Imam Abu Syuja'. Jadi al-Imam Ibn Qasim bila mengatakan al-musannif ini maksudnya al-Imam Abu Syuja' yang menulis matan. Jadi kalau kita lihat ini matan yang ini di atas, ini matan di atasnya di sini ya. Di sini. Jadi kalau kita lihat ini asal ini matannya di sini, dia mengatakan misalan yakni ishrun jaza'ah, atas lagi ya, fon. Kalau saya naikkan, kita akan lihat ini. Dia mengatakan wa arba'una khalifah fi butuniha auladuha.
Yakni maksudnya unta yang yang mengandung. Wal ma'na anna arba'in hawamil. Al-Imam Ibn Qasim mensyarahkan, mengatakan maksudnya di sini 40 ini khalifah ini adalah unta yang hamil. Dia mensyarahkan. Wa yasbutu hamluha biqauli ahli al-khibrati bil ibil. Jadi bagaimana kita nak mengetahui unta ini hamil ke tidak? Sebab kadang-kadang ini ada unta yang ini misalnya dia hamil tapi tidak diketahui, orang kalau tidak ada kita mengatakan ilmu tentang unta, dia mungkin ini tidak melihat sama ada, tak dapat membezakan sama ada unta ini hamil ke tidak hamil. Maka di sini penulis ini mengatakan kita mesti mendapatkan sesuatu keterangan daripada ahli khibrah, yakni ahli dalam unta ini. Dia akan mengetahui unta kalau mengandung bagaimana, unta yang tidak mengandung ini bagaimana. Maka kita harus ini kembali kepadanya untuk memastikan yang 40 unta ini adalah jenis yakni unta yang sedang mengandung. Jadi ini adalah dia mughalladah. Jadi dia mughalladah 30 yakni hiqqah, 30 jaza'ah, 40 khalifah. 30 hiqqah, 30 jaza'ah, 40 hiqqah. Ini adalah dia mughalladah, dan ini jenis yang mahal. Cuba bayangkan, yang ini unta yang mengandung, ini harganya tentu sekali tidak sama dengan unta yang tidak mengandung. Yakni hiqqah lebih mahal daripada bintul makhad, lebih mahal daripada bintul labun. Kita boleh lihat tafsilnya dalam bab zakat. Dia lebih tua. Begitu juga jaza'ah, lebih tua. Jadi biasa unta yang lebih tua ini dia kita mengatakan lebih mahal daripada unta yang muda. Selepas itu beliau membicarakan tentang dia mukhaffafah. Maka dia mengatakan wal mukhaffafatu bisababi qatli adz-dzakari al-hurril muslim. Jadi mukhaffafah ini adalah apabila seseorang itu dia membunuh seorang lelaki merdeka muslim tapi dengan tidak sengaja. Tamam? Dengan tidak sengaja. Dia beza dengan mughalladah tadi, mughalladah amd, yakni dengan sengaja. Di sini dia dengan tidak sengaja. Begitu juga dia wajibkan dibayar mi'atun minal ibil. 100 yakni unta, akan tetapi bezanya di sini dia mengatakan wal mi'atu mukhammasah. Kita tidak membagikan kepada 3 bahagian, kita membagikan kepada 5 bahagian. Mukhammasah ini yang dimasukkan dengan takhmis. Dia itu dibagi kepada 5 yakni bahagian. Jadi kita lihat jenis ini unta juga berbeza. Pertama sekali beliau mengatakan dia mengatakan 20 hiqqah. 20 unta yang ini jenis ini hiqqah. Yang ini umur ini hiqqah. Selepas itu 20 jaza'ah. 20 jaza'ah. Selepas itu 20 bintul labun. Bintul labun ni murah sikit. Unta yang ini yang umurnya 2 tahun yang masuk ini yang ketiga. Selepas itu 20 ibn labun. 20 ibn labun, yakni unta yang ni yang lelaki jenis ini ibn labun. Yang ni umur yang ni sudah sampai 2 tahun yang ni masuk ini kepada 3 tahun. Selepas itu wa 20 bintu makhad, yakni unta yang ni masuk ini kepada 2 tahun. Wa mata wajabatil ibilu ala qatilin aw aqilatin ukhizat min ibili man wajabat alaih. Jadi berkenaan dengan mukhammasah, sekali lagi ini mukhammasah. Yang pertama sekali 20 hiqqah, 20 jaza'ah, 20 bintu labun, 20 ibn labun, 20 bintu makhad. Jadi berapa jenis unta kita ada? Kita ada 5 jenis unta. Ini yang dimaksudkan dengan kita membagikan 100 unta kepada 5 bahagian. Mukhammasah. Berbeza dengan dia mughalladah, dia terbagi kepada musallasah. Baik, selepas itu penulis ini dia menerangkan bagaimana sekarang penulis nak membayar yang ni unta-unta ini. Adakah dia boleh mendapati ini 100 unta ataupun ini bagaimana? Maka beliau mengatakan wa mata wajabatil ibilu, apabila telah diwajibkan unta-unta tersebut ala qatilin, sama ada diwajibkan atas pembunuh ataupun atas ahli keluarganya yang asabah ataupun aqilah, ukhizat bin ibili man wajabat alaih, maka diambil unta-unta daripada dia yang diwajibkan ke atasnya. Jadi kalau kita mengatakan misalan diwajibkan atas pembunuh untuk mengeluarkan unta tersebut, ini seperti seseorang bila dia bunuh dengan sengaja, dia kena dia mughalladah, maka dia harus ini membayarnya daripada duitnya sendiri. Maka diambil yang unta daripada pembunuh ataupun daripada aqilah. Ini kalau sekiranya pembunuhan yang ini dengan tidak sengaja misalan.
maka diambil yakni daripada ahli keluarganya yakni sebelah bapanya. Jadi sama ada kita mengambil unta tersebut daripada si pembunuh ataupun ahli keluarganya. Wa illam yakun lahu ibilun fatu'khadhu min ghalibi ibili baldati baladiyin. Jadi sekarang kalau sekiranya dia tidak ada unta, misalan satu orang ini misalan dia diwajibkan yang ini bayar dia, sama ada kita mengatakan kewajipan ini atas si pembunuh ataupun atas keluarganya. Kalau dia ada unta, kita mengambil daripada untanya. Kalau ahli keluarganya ada unta, kita mengambil daripada ahli keluarganya, kalau ia diwajibkan ke atas mereka. Tapi kalau sekiranya tidak ada, si pembunuh tidak ada misalan, berkenaan ahli keluarga juga ini tidak ada. Wa illam yakun lahu ibil, bagaimana kita nak mengambil ini unta? Fatu'khadhu min ghalibi ibili baldati baladin. Kita mengambil yakni daripada yakni unta-unta yakni yang ada di tempatnya. Kita mengambil yakni daripada unta-unta yang ada di tempatnya. Ini maksudnya dia membeli yakni unta tersebut daripada wangnya, si pembunuh ataupun yakni ahli keluarganya, daripada unta yakni yang wujud di kawasannya ataupun di negerinya. Au qabilati badawin, ataupun yakni qabilah yakni orang Arab Badui yang tinggal di padang pasir dan sebagainya, dia membeli daripada mereka dan dia membayar sebagai dia. Fa in lam yakun fil baldah, kalau sekiranya dalam negeri juga tidak ada unta, awil qabilah, dia lihat ini kepada kabilah-kabilah yakni Badui yang tinggal di padang pasir ataupun yakni kabilah yang lain juga, yakni mereka tidak ada jumlah seperti itu, tidak ada 100, tidak boleh mendapat ini 100 unta. Jadi apa yang akan berlaku? Beliau mengatakan fatu'khadhu min ghalibi ibili akrabil bilad, yakni dia pergi kepada negeri yang terdekat. Jadi misalnya kita kalau di Singapura, di Malaysia, di manalah kita nak cari unta ya. Jadi kita memberikan misal yakni misalan yakni di Yaman ini, misalan Yaman ini ada unta, tapi mungkin ada tempat-tempat tak banyak untanya. Jadi akan tetapi yakni di Saudi misalan yakni ada banyak yakni unta. Maka dia mengambil yakni daripada Saudi. Dia beli unta ini daripada Saudi. Ataupun dalam negeri sendiri, kalau macam di Hadramaut dengan di Sana'a ini sebagai misal. Di Hadramaut ini kurang unta misalnya yakni di tempat di Hudaidah sebagai misal, ataupun tempat yakni di Sa'dah, tempat ini yang ada banyak yakni unta sebagai misal, maka dia membeli daripada tempat ataupun daerah yang terdekat, awil qabail, ataupun kabilah-kabilah yang terdekat dengan kabilahnya, dengan tempatnya, ila maudi'il muaddi, kepada tempat yang akan dilaksanakan pembayaran dia. Jadi kalau dia berada yakni di sebuah tempat, maka dia beli daripada tempat lain unta, dan unta tersebut dibawa kepada tempat yang dia nak membayar dia tersebut. Mungkin ada yang terlintas yang demikian, kita di Singapura tidak ada unta, Malaysia tidak ada unta, ini bagaimana ini kita nak bayar? Ini semua akan datang insya-Allah. Penulis akan membicarakan, kalau tidak ada unta, kita balik kepada harga unta. Kalau tidak ada unta, kita balik ini kepada harga. Jadi kalau kita membicarakan tentang hukum ahkam Islam di kawasan kita ni, maka apa kita mengatakan berkenaan dengan masalah dia dan sebagainya, kalau zaman sekarang, maka kesemuanya yang dibalik ini kepada harga. Betul ke tidak? Kesemuanya balik kepada harga. Ini akan disebutkan nanti. Beliau penulis ini mengatakan fa in udimatil ibilu intaqala ila qimatiha. Kalau sekiranya kita tidak mendapat unta sama sekali, seperti di Singapura, di Malaysia, di Indonesia, di tempat-tempat ini tidak ada unta sama sekali, maka apa yang kita harus melakukan adalah kita balik kepada qimah. Sekarang hari ini kita menanyakan ini misalnya unta umur 2 tahun yang ini berapa harganya. Kalau kita nak buat calculation, kita boleh buat calculation. Kita boleh tanya misalnya yang ni orang saudagar unta, hatta kita boleh bikin bahas ini misalnya agak-agak ini berapa ini 100 unta. Kalau jenis murallada dengan jenis mukhaffafah, saya tak tahu, ini mungkin ada orang ini sudah adakan ini bahas. Kita boleh mendapatkan dia punya, apa kita mengatakan, dia punya harga. Orang yang tinggal di negeri Arab ini sebagai misal, dalam bila mereka membicarakan tentang fiqh muasir berkenaan dengan dia misalan, berapakah yakni yang diwajibkan kalau sekiranya dia murallada, seperti dia musallasa ataupun dia mukhammasa, 20 jaza'ah, 20 binti labun, 20 ibn labun, 20 bintu makhad. Tiap-tiap bintu makhad ini berapa, tiap-tiap ibn labun ini berapa, bintu labun ini berapa. Maka daripada situ kita boleh mendapatkan dia punya jumlah. Tapi mungkin saya membuat anggaran, saya pun tak sempat saya nak betul-betul bahas ini dalam dalam harga unta ini semua ya, sebab ialah biasanya saya pun fikir di bab jenayat,
biasa orang nak belajar pun wallahu alam yani tak ramai mungkin yang nak mempelajari misalan ini bab ini. Jadi saya pun terlepas pandang tentang masalah ini. Tetapi sebagai misal ya, kalau kita mengatakan misalan unta ni tentu sekali lebih mahal daripada kambing, lebih mahal daripada lembu. Kalau kita mengatakan misalan satu ekor unta $1,000, 500 hingga ke 1,000 sebagai misalnya ni. Hatta kalau kita mengatakan $1,000 misalnya, kalau 100,000 kita lihat ini kepada harga yang ni sikit lebih kurang $100,000. Harga sikit lebih kurang yang ni 100 yang ni ribu, 100 yang ni $1,000. Yang ni wallahu alam ini kita bandingkan yang ni dengan apa yang orang membicarakan hari ini tentang insurans ini yang ada ataupun compensation. Kita boleh buat bandingan berapa banyak apa kita mengatakan bayaran yang diwajibkan kalau sekiranya seseorang itu menyebabkan kematian orang yang lain, macam insurance company saya ni sebagai misal, berapa yang mereka bayar, berapa yang mereka bayar kepada orang yang dibunuh dan sebagainya. Dan penulis mengatakan wa fi nuskhatin ukhra, dalam manuskrip ini yang lain beliau mengatakan fa in uwizatil ibilu intaqala ila qimatiha. Ini adalah manuskrip yang lain, makna yang sama. Yang ini maksudnya kalau unta tidak ada, intaqala ila qimatiha, kita balik kepada qimah. Qimah yang dimaksudkan di sini adalah dia punya harga unta. Fa hadha ma fi qaulil jadid. Ini adalah pendapat al-jadid. Wa huwa sahih. Ini pendapat yang mu'tamad, kita berpegang kepada qaul jadid. Kita balik kepada qimah. Kita balik kepada harga unta. Seperti mana kita mengatakan tadi, satu ekor unta ini berapa. Lepas itu yang ni kita lihat ini 100 ekor unta dengan jenis yang mukhammasa dengan musallasa. Wa qila fil qadim. Wa qila ini kalau kita lihat dalam kitab-kitab fiqh, bila kita ada qila maksudnya pendapat yang lemah, yang bukan yang mu'tamad. Jadi dia punya muqabil, kita mengatakan muqabil qaul qadim. Biasanya bila ulama kita mengatakan alal jadid ataupun fil qaulil jadid, muqabil ala qadim. Sebab seperti mana saya menerangkan dahulu, al-Imam Syafi'i ada dua mazhab. Dia ada mazhab qadim dengan mazhab jadid. Jadi mazhab qadim adalah mazhabnya sebelum dia pergi ke Mesir. Yang ini seperti dia di Baghdad ini sebagai misal, dari Iraq. Maka dia melakukan ijtihad dan mazhabnya qadim yang berdasarkan di situ. Selepas itu bila dia berpindah yang ni ke Mesir, ada beberapa masalah dia tukar ijtihad. Bukan maksudnya semua yang ini dia tukar, tapi beberapa masalah yang dia tukar, dia tarjihkan. Jadi apa yang dalam mazhab al-jadid itu yang kita pegang hari ini, kecuali 18 masalah. 18 masalah kita tetap mengambil daripada mazhab al-qadim. Jadi di sini penulis ini mengatakan muqabil ataupun opposite dia punya qaul adalah pendapat qadim. Pendapat qadim ini mengatakan yantaqilu ila alfi dinar. Yang ini maksudnya kalau kita tidak dapat unta, kita bayar 1,000 dinar emas. Taib, 1,000 dinar emas. 1 dinar ini berapa? Dinar dia adalah 4 suku gram. Yang ini 4 gram dan 1 suku. Jadi misalan kita mengatakan misalan 1 gram ini berapa yang di dolar Singapura? Kita letaklah yang 1 gram ini $70. 70 kita kali 4 kita dapat 280 dengan 1/4. 1/4 dan letaklah $20. Jadi kita dapat $300. Jadi cuba bayangkan 1 dinar $300 yang di Singapura. 300 yang ini kita kali 1,000, kita dapat 300,000. Masya Allah. Kalau zaman sekarang, mana yang ini lebih banyak? Yang ini kita beli 100 unta ataupun kita bayar 300,000. Tapi lihat juga, tadi saya hanya memberikan misal saja, 1 ekor unta 1,000. Kalau kita mengatakan 1 ekor unta 1,000, dan ini misal ya ni. Tentu sekali unta yang ada unta yang ini mungkin lebih, mungkin 3,000, mungkin 2,000 dan sebagainya. Wallahu a'lam ya ni. Dia sikit lebih kurang kita mengatakan kalau 300,000 itu mungkin yang ini lebih sedikit daripada membayar harga 100 yang ni ekor unta. Jadi dia mengatakan yantaqilu ila alfi dinar fi haqqi ahli dhahab. Kalau sekiranya dia nak bayar dengan emas, dia bayar 1,000 dinar. Au yantaqilu ila 12 alfi dirham. Kalau dia nak bayar dengan dirham, yang ni perak, maka dia bayar 12,000 dirham. 1 dirham ini setahu saya, wallahu alam, kalau duit kita hari ini mungkin berapa belas. Berapa belas, jadi kita boleh kali lah ya. Kita kali 12,000.
12,000 yang ni kita kali, itu yang kita 12,000 kita kali $15 sebagai misal, ataupun $20. Jadi kita boleh dapat yang ni harga tersebut sikit lebih kurang yang ni sama dengan harga emas. Fi haqqi ahli al-fiddah, bagi mereka yang nak membayar dengan perak. Sawa'un fima zukira diyatu mughalladah, dan dia tidak membezakan sama ada dia mughalladah ataupun dia mukhaffafah. Ini qaul qadim, ya, pendapat qadim al-Imam Syafi'i. Yakni dia tidak membezakan sama ada dia mughalladah ataupun mukhaffafah. Sebab kita tadi mengatakan dia mughalladah, dia terbagi kepada berapa bahagian? 3 bahagian. Ada hiqqa, ada jaza'ah, dengan khalifah, yakni unta mengandung 40. Jadi tentu sekali harganya lebih ni daripada mukhaffafah. Mukhaffafah kita ada bintu makhar, kita ada bintu labun, kita ada ibn labun, kita ada hiqqa dengan jaza'ah. Tentu sekali yang pertama lebih mahal daripada yang kedua. Tetapi bila qaul qadim mengatakan bila dia tidak dapat unta, maka kita tidak membezakan sama ada dia mughalladah ataupun dia mukhaffafah. Apa yang wajib ini dibayar 1,000 dinar ataupun 12,000 ini dirham. Wa in ghaludat 'ala al-qadim zida 'alaiha sulus. Jadi afwan, ya, dia mengatakan sekarang, dia mengatakan yakni bayar yakni 1,000 dinar ataupun 12,000 yakni perak. Kita tidak membezakan sama ada mughalladah ataupun mukhaffafah. Dia kena bayar ini dulu. Selepas itu baru kita lihat. Kalau dia mughalladah ditambah sepertiga lagi. Kalau dia yakni dia yang mukhaffafah, maka hukumnya ini berbeza. Sekarang ini beliau mengatakan wa in ghaluzat, kalau sekiranya dia mughalladah, dia dah bayar 1,000 dinar sebagai misal, alal qadim, ikut kepada pendapat qadim, seperti mana kita mengatakan zida 'alaiha sulus, ditambahkan sepertiga. Jadi misalan 1,000 dinar kita tambahkan sepertiga, berapa? Yakni 333.33. Maka dia kena menambahkan lagi sepertiga daripada harga tadi. Ai qadruhu wa fi dananir 1,300 wa salasuna dinaran wa sulusu dinar. Jadi kita lihat di sini ini berapa? Kalau kita campur sepertiga, kita campur 1,000, kita dapat 1,033 dan sepertiga dinar. 1,033 1,300 afwan, 1,333.3, yani 1/3 any of the dinar. Jadi 3.3 itu cerita ni. Kita menambahkan seperti wa fil fiddati 16,000 dirham. Kalau sekiranya bagi ini apa tu, bagi perak senang, kita tambah sepertiga, yang ini maksudnya jadi 16,000. Sebab dia kalau asalnya berapa? 12,000. Jadi 12,000 ini, kalau sepertiga daripada 12,000 adalah berapa? Dia adalah 4,000. 4,000 kita campur 12,000, kita dapat 16,000. Wa tughalladu diyatul khata' fi 3 mawadi'. Jadi ini kita telah habis ini membicarakan tentang berkenaan dengan qaul jadid, qaul qadim. Kalau jadid kita mengatakan balik kepada harga unta. Kalau qadim ini kita balik kepada membayar 1,000 dinar ataupun 12,000 dirham, dan selepas itu kita menambahkan sepertiga. Kalau ia mughalladah. Tapi kalau dia mukhaffafah, kita tidak tambah apa-apa. Dia tetap 1,000 dinar. Ataupun yang ini 12,000 dirham. Jadi saya rasa insya-Allah ini kita boleh faham, tidak ada masalah. Seterusnya penulis ini membicarakan ini tentang kadang-kala dia boleh menjadi mughalladah. Dia misalnya ni satu orang yang ni dia melakukan pembunuhan dengan tidak sengaja. Asalnya mukhaffafah, tetapi dalam 3 keadaan penulis mengatakan fi salasati mawadi' tughallad. Yani dia yang mukhaffafah menjadi mughalladah. Dia yang mukhaffafah menjadi mughalladah. Apakah keadaan-keadaan yang menyebabkan dia mukhaffafah menjadi mughalladah? Ini sebagai misal, dia al-khata', maksudnya pembunuhan yang tidak sengaja. Yang pertama beliau mengatakan ahaduha idza qatala fil harami. Satu orang yakni naudzubillah min zalik, dia terbunuh yakni orang di kawasan Makkah. Yang dimaksudkan dengan haram di sini adalah haram Makkah.
Penulis yakni Al-Imam Ibn Qasim ini mensyarahkan, dia mengatakan ai harami Makkah, ammal qatlu fi haramil madinati awil qatlu fi halil ihrami fala taghlidha fihi 'ala al-asah. Dia mengatakan membunuh seseorang dengan tidak sengaja di Madinah ataupun dalam keadaan ihram, dia tidak menjadi mughalladhah. Ini mengikut ini pendapat dalam madhab yakni 'alal asah. 'Alal asah, yakni maksudnya masalah di sini kita ada khilaf. Khilaf ini di antara ashabu Syafi'i, akan tetapi ini adalah pendapat yang dikedepankan dalam madhab, yang kita membicarakan dalam pendapat yang dipilih, yang mu'tamad di dalam madhab. Akan tetapi qaul muqabil, kita ada perbezaan di dalam perkara ini. Yang kita boleh lihat di dalam syarah ini penulis ada membicarakan tentang beberapa perbezaan. Jadi ini adalah perkara yang pertama. Kalau sekiranya pembunuhan itu berlaku di Makkah. Yang kedua, mazkurun fi qaulil musannif au qatala fil ashhuril hurum. Penulis mengatakan, musannif juga membicarakan, Imam Abu Syuja' juga sebut dalam matan, yakni pembunuhan itu berlaku pada masa bulan-bulan haram, dan bulan-bulan haram adalah Dzulqa'dah wa Dzulhijjah wal Muharram wa Rajab. Ini 4 bulan. Dia pembunuhan berlaku dalam Dzulqa'dah, ataupun dalam bulan Dzulhijjah, ataupun dalam bulan Muharram, ataupun bulan Rajab. Yani walaupun dia adalah asalnya dia mukhaffafah, tetapi disebabkan ia berlaku pada bulan-bulan ini, maka dia kita mengatakan dikeraskan kepada dia mughalladhah. Jadi ini adalah perkara yang kedua. Yang ketiga, penulis ini mengatakan wasalisu mazkurun fi qawlihi aw qatala qariban lahu dha rahimin mahramin. Kalau sekiranya dia melakukan kalau sekiranya pembunuhan itu berlaku kepada mahramnya, kepada mahramnya, yakni ahli keluarganya yang terdekat kepadanya. Dia penulis ini mengatakan bisukunil muhmala fa in lam yakunil rahimu mahraman lahu. Tapi kalau sekiranya dia bukan mahram, mahram ini apa maksudnya? Yakni orang yang kita tidak boleh menikahi. Yakni untuk kita faham ini senang, orang yang kita tidak boleh menikahi, seperti kakak kita misalnya, ataupun adik perempuan kita. Ini adalah mahram kita. Betul ke tidak? Ibu kita adalah mahram kita. Makcik kita adalah mahram kita. Jadi ini misal. Tapi kalau sekiranya bukan mahram, dia memberikan misal seperti apa? Kam bintil am, anak perempuan kepada pakcik kita. Anak perempuan kepada pakcik kita. Boleh tak kita berkahwin dengan anak perempuan kepada pakcik? Boleh. Walaupun makruh, tetapi ia dibolehkan di dalam Islam. Kalau sekiranya dia bukan mahram, walaupun dia saudara kita, tapi dia bukan mahram, fala taghlidha fi qatliha, maka dia tersebut tidak menjadi mughalladhah. Tetapi kalau sekiranya na'udzubillah min zalik, seorang itu membunuh ibunya, ataupun bapanya, ataupun abangnya, ataupun kakaknya, maka ini semua adalah keluarga ini terdekat, maka dia yang ini menjadi mughalladhah. Jadi insya-Allah taala ini kita berhenti di sini, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.